The Election Commission EC has fixed July 6th for the Sungai Bakap by-election. The by-election was triggered following the death of its assemblyman Nor Zamri Latiff on May 24th. EC Deputy Chairman Professor Azmi Sharom said the nomination of candidates for the by-election would be held on June 22nd, while early voting is set for July 2nd. Dan ini adalah tarikh-tarikh penting bagi PRK Dewan Undangan N20 Sungai Bakap. Bagi maksud menjalankan PRK Dewan Undangan N20 Sungai Bakap Pulau Pinang, SPR telah menetapkan tarikh-tarikh penting seperti yang berikut. Tarikh RIT 6 Jun 2024, hari Khamis. Hari penamaan calon 22 Jun 2024, hari Sabtu. Hari undi awal 2 Julai 2024, hari Selasa, dan hari mengundi 6 Julai 2024, hari Sabtu.